apa yang kita akan buat ialah kita akan tengok differentiation, the first principle of derivative, and then kita akan tengok basic rules. Okay, mungkin kita akan tengok product rule dengan quotient rule dekat sini untuk hari ni lah. So kalau kamu tengok dekat summary ni nampak macam banyak benda yang kita kena cover. Okay, and untuk differentiation ni penting untuk kamu ingat sebab tak semua formula diberi. Okay, tak semua basic differentiation diberi dalam exam. Okay, so tanpa membuang masa, marilah kita teruskan. Sebelum hujan lagi lebat, kamu tak ada line, saya tak ada line. Teruskan. Okay, so derivative of a function. So ada dua learning outcomes dekat sini. Find the derivative of a function using the first principle and discuss the differentiability of a function at x equals to a. So contoh, kita tengok terus soalan lah. Saya ada fx equals to x square. Fx equals to x square. Kalau saya nak cari f prime x, saya differentiatekan dapat apa? Siapa tahu? Apa tu? Dapat apa? 2x. 2x. Okay, ini basic lah 2x. Okay, kita akan tengok lagi nantilah kalau ada yang lupa. Basic dia ialah 2x, tapi kena baca balik soalan. Soalan kata by using first principles. So bila soalan kata by using first principles, maksudnya kamu kena menggunakan formula ini. Okay, formula apa? Kita masih lagi nak cari f prime x, which is jawapan akhir kamu masih lagi akan dapat 2x. Cuma the working solutions kamu kena tunjukkan dalam bentuk, tengok dekat sini, limit h approaches to 0 and ini formula dia. Okay, dekat chapter 8 kita dah belajar dah macam mana kita nak approach soalan limit. So for now untuk example 1 ni, dia suruh cari f prime x sebenarnya tapi by using first principle. So kita kena gunakan formula yang diberikan. Okay, nak tak nak kita kena gunakan walaupun sebenarnya kita dah tahu dah jawapan dia 2x. Okay, so kita ada f prime x equals to limit h approaches to 0. Okay, so di dalam ini, di sini ialah x plus h kamu. Okay, maksudnya kamu kena gantikan x kamu dengan x plus h. So kalau saya tulis balik kat sini, susah pula nak tulis. Fx kita, ini fx daripada formula ni. Fx daripada formula ni ialah x square lah. Fx equals to x square. So saya nak wujudkan fx plus h. So fx plus h saya ialah, saya gantikan x plus h dekat x. Okay, x tu kita gantikan dengan x plus h. So dia akan jadi x plus h square lah. Dekat sini. Okay, boleh faham ke yang tu? Boleh faham macam mana saya dapat fx plus h? Okay ke? Gantikan saja x ni dengan x plus h square. Okay, alright. So sekarang kita dah ada value kita. So kita just substitute kan. X plus h square minus fx ialah x square over dengan h. Okay, so sekarang ini semua ialah apa yang kamu belajar dekat dalam limit. So kita ada h approaches to 0. Which is kamu nak gantikan 0 dekat sini. Okay, tak boleh. Tak boleh. And kamu ada x juga dekat sini. Macam mana nak masukkan x dekat dalam, 0, h equals to 0 dekat dalam x. So apa yang kita kena buat, kita kena simplifykan dulu soalan kita. So kita ada limit h approaches to 0. Kita expandkan ni, kamu akan dapat x square plus 2hx plus h square minus x square over h. Okay, so kat sini kita ada x square minus x square, dapat 0 lah dekat situ. And dekat sini ada h, dekat sini pun ada h, which is kita boleh factorizekan h kita di situ. So kita ada limit h approaches to 0, factorizekan h, dekat dalam akan tinggal 2x plus h over h. Okay, so ingat bila kita jumpa soalan rational function, limit, aim kita ialah cancel out, which is sebelum ni kita buat case 2, 0 over 0, aim kita ialah cancel out. Okay, dekat situ kita boleh cancel out h dengan h. Janganlah kamu masukkan 0 dekat sini, kamu akan dapat 0 over 0 lagi. So, which is soalan kita dah bertambah senang, which is limit h approaches to 0, function kita ialah 2x plus h. Dan jangan lupa inilah h, kan x So gantikan 0 dekat h kamu. So jawapan kita ada 2x plus 0 which is 2x lah. Okay, which is sama dengan apa yang kita buat tadi. Okay, basic yang kita buat tadi, 2x dekat sini. So itu macam mana kita buat first principle. Okay, tak boleh terus bagi jawapan 2x, kita perlu tunjukkan jalan kira macam ni. Okay, so kita tengok satu lagi soalan.
Okay, tadi kita ada formula kita fx plus h minus fx over h. Saya tulislah balik formula kita. Kita nak cari f prime x equals to limit h approaches to 0. Formula dia ialah fx plus h minus fx over h. Oops. Okay. So daripada soalan kita ada fx kita. Ini fx kita. Okay, yang biru ni ialah fx kita. Tinggal masukkan square root x plus 1. So yang hijau ini pula ialah fx plus h. So saya ada fx plus h saya equals to gantikan x plus h dekat x kamu di sini. So kamu akan ada square root x plus h plus 1. Okay. Ini ialah x kamu. Boleh nampak? Okay. So fx plus h is basically square root x plus h plus 1 sebab kita gantikan x dengan x plus h. So sekarang ini kita substitutekan. Kenapa saya guna warna hijau ni? Tak apa. So equals to limit h approaches to 0. So substitutekan semua. Kat sini kita ada square root x plus h plus 1 minus fx ialah apa yang soalan bagi, square root x plus 1 over h. Kadang-kadang kamu tengok soalan mungkin kamu refer ke buku ataupun sebagainya, kamu akan nampak dia tulis 1 over h dekat luar ni. Ni sama je. So now, apa kamu rasa kita patut buat? Itu soalan ni. Apa idea kamu? Conjugate. Yes, betul. So dekat sini apa yang kita kena buat ialah kita kena, bukan conjugate, multiply by conjugate. Okay, nampak? Kita tak boleh solve kan, dekat sini ada 0. Okay, kalau kamu masukkan 0 dekat sini, kita ada x plus 1. Square root x plus 1 minus square root x plus 1, kita dapat 0. Masukkan 0 dekat sini, kamu dapat over 0. Okay, so balik semula kepada case 2 which is sama ada factorize ataupun multiply by conjugate. Okay, so kita jumpa square root dekat sini, so kena multiply by conjugate lah. Which is conjugate kita ialah square root x plus h plus 1, tukar sign yang di tengah sahaja, square root x plus 1 over square root x plus h plus 1 plus square root x plus 1. So prior knowledge kamu daripada chapter 8 kena faham betul-betul lah. Okay, ini ialah case 2 kita, which is 0 over 0. So kita multiply by conjugate. Also jangan lupa aim kita ialah kita nak cancel out. Okay, nak cancel out. So dekat sini ada atas, ada bawah. Yang mana kita kena factorize, yang mana kita kena expand, atas ke bawah? Atas. Yang atas. Okay. Ingat kita expand yang kita boleh cancel out. Maksudnya kalau senang nak ingat yang A plus B, A minus B lah yang kita cancel out kan. So yang atas kita akan dapat square root x plus h plus 1 square, which is x plus h plus 1 minus square root x plus 1 square, kita akan dapat x plus 1. Saya harap kamu nampak lah. Tak perlu tulis sebab kita dah banyak kali buat. So di bawah kita ada h square root x plus h plus 1 plus square root x plus 1. Dah banyak sangat nombor dekat sini, banyak sangat unknown, banyak sangat x. Simplify. Okay, simplify. So x minus x, dan tolong ingat bila kamu buat a square minus b square tu bracket. Okay, jangan lupa bracket. Don't forget your bracket. Sikit je kamu lupa letak bracket, salah jawapan kamu. Okay, so x minus x 0, 1 minus 1 0, which is kita tinggal h sahaja di atas, equals to limit h approaches to 0. H juga, sudah nampak dah apa yang kita akan cancel. X plus h plus 1 plus square root x plus 1, dah hujan dah. Okay, so cancel out h. And then kita boleh terus substitute lah, which is kita tinggal limit h approaches to 0. Function kita is 1 over square root x plus h plus 1
plus square root x plus 1. Jangan risau dekat x. Kita bukan masukkan x, kita masukkan h. Kita punya limit kita ialah h approaches to 0. So x to stay as it is lah. So 1 over, masukkan h0 ni dekat sini je lah. So kamu akan dapat square root x plus 0 plus 1, x plus 1 lah. Plus square root x plus 1. Benda yang sama, square root x plus 1, square root x plus 1. Ini ialah petak, ini ialah petak. Petak tambah petak dapatlah 2 petak. So kita ada 1 over 2 square root x plus 1. And that is our final answer. So nanti kita akan belajar macam mana basic rules nak differentiate square root kalau ada yang lupa. Tetapi sekarang soalan minta menggunakan first principles. So jalan kerja ini perlu ditunjukkan. Faham? Faham, Miss. Boleh So soalan C saya nak kamu buat sendiri. Ini ialah jawapan dia. Nanti kita bincang dalam kelas. Tapi sebelum tu saya nak letak dalam formula dulu. Kita ada F. Ingat kamu masih cari F prime X. Limit H approaches to 0 tu sama dengan F prime X. So kalau kita letak ini, kita ada Fx plus H kita. Fx plus H kita ialah 1 over, gantikan X ni dengan X plus H. So 3X plus H plus 5. Saya harap tak confuse. Kat situ. So kita ada formula kita 1 over 3x plus h plus 5 minus fx 1 over 3x plus 5 over h. So ini start kamu. Kat sini start dia. So apa yang kamu kena buat dekat sini first step ialah samakan denominator dulu. Samakan denominator. And then kamu akan tengok apa yang kamu akan cancel out dekat situ. So ini boleh try sendiri. Jawapan dia ini. So seterusnya masih lagi berkaitan dengan first principle. Tapi sekarang kita nak cari derivative of a function at any point x equals to a. Formula yang sama dengan tadi. Contoh kat sini ada dua formula yang kamu boleh gunakan. Kamu boleh choose one lah, mana-mana satu. Biasanya saya akan gunakan formula apa yang kita dah buat tadi lah. Formula yang ini. Formula yang lebih kurang ini. Tinggal gantikan x kita sebagai A. Gantikan x kita sebagai A. So tak payah nak ingat banyak-banyak formula. So cara yang sama cuma sekarang kita gantikan x kita dengan A. Contoh example 2. Fx equals to x square plus 3 at A equals to 1. So kita letak dulu kita punya fx. Ini kejap fa plus h kita. So daripada sini kita ada f1, fa kita. Fa is equals to 1 square plus 3 which is equals to 4. Fa plus h is equals to, ataupun a kita ialah 1. A kita ialah 1. 1 plus h is equals to, so gantikan 1 plus h di dalam x kamu. Gantikan 1 plus h dekat dalam x kamu, so kamu akan ada 1 plus h square plus 3. So sama macam tadi, bezanya sekarang x kita gantikan dengan a. Nilai dia dalam soalan ni 1 lah. So by using this formula here, so kita ada f prime a, which is a kita ialah 1, equals to limit h approaches to 0. So sekarang fa plus h kita is this one. 1 plus h square plus 3 minus fa kita ialah ini, 4. 4 gantikan. Over h. Sekali ini ialah 4 datang daripada sini, daripada f1 kita ataupun fa kita. Ini ialah f1 plus h kita. So sekarang cuba simplifykan dulu.
equals to limit h approaches to 0. Okay, so ini tak boleh buat apa, memang kena expand. 1 plus 2h plus h square plus 3 minus 4. 3 minus 4 is negative 1. Negative 1 dekat situ. So h. So 1 minus 1 is 0. So dekat sini ada h, dekat sini pun ada h. So we can factorize our h. So dah nampak dah jalan dia kat sini. Kamu boleh cancel out h kamu. Okay, factorizekan h, 2 plus h dekat sini over h. Okay, so cancel and then kita ada limit h approaches to 0, 2 plus h. So substitutekan 0 dekat dalam h, 2 plus h is equals to 2. Okay, boleh faham? Okay ke? Boleh? Boleh Miss. Alright, so mungkin kamu akan rasa confused, rasa susah sikit. Okay, dia tak susah pun, cuma jalan kerja dia banyak. Okay, kita cuba last question dekat sini. Fx equals to 1 over square root x plus 1 when a equals to 8. Okay, kita senaraikan dulu apa yang kita nak. Fa kita equals to 1 over square root a kita, a kita ialah 8. So kat sini akan jadi 8 plus 1 lah. 8 plus 1. 1 over 3. Okay, so Fa plus H is equals to 1 over, so A kita 8 lah kat sini. So gantikan terus 8. So gantikan 8 plus H di dalam X kamu. So kamu akan dapat square root 8 plus H plus 1. Which is kita ada 1 over square root 9 plus H. Okay, so sub dalam formula kita tadi f prime x is equals to limit h approaches to 0. Fa plus h kita is this one here, 1 over square root 9 plus h. 1 over square root 9 plus h minus fa kita is here 1 over 3 over h. Okay, so macam apa yang saya cakapkan tadi, kalau kita ada fraction, over fraction, fraction dekat atas tu kita kena samakan denominator. Okay, kita tak nak banyak sangat fraction, susahkan kerja kita. So samakan denominator kita. Denominator untuk yang di atas. So, kita ada limit h approaches to 0. 3 minus square root 9 plus h over 3 square root 9 plus h over h. Banyak sangat over. Okay, kalau tak nak confuse, kita boleh macam saya cakap tadi, kita boleh keluarkan ni letak dekat luar. Okay, 1 over h. Okay, so yang atas, apa nak buat pula yang atas ni? Kita keluarkan 1 over h kita supaya nampak apa yang kita tengah buat ni. 1 over h. Okay, 1 over h tu ialah constant. Nanti kita akan cancelkan dia. So, untuk yang ini di dalam, kamu rasa kita kena buat apa? Saya nak simplifykan dia. Sebab kalau kita, betul, darab by conjugate. Okay, sebab kalau kamu masukkan h0 ni, dekat dalam ni, kamu akan dapat 9 tambah 0, 9 lah. Sini akan jadi 3, jadi 0. Okay, sini pun akan jadi 0 juga, 0 over 0. So, benda yang sama dengan tadi. Kita kena multiply by conjugate, which is conjugate dia yang di atas 3 square root 9 plus h over 3 plus square root 9 plus h. Kenapa saya tak multiply dekat bawah tu, kamu akan jadi panjang. Okay, kamu tak dapat a plus b, a minus b, kamu tak dapat a square minus b square, kita susah nak cancel out. Okay, so kita expand yang atas, limit h approaches to 0, jangan lupa kita ada constant dekat depan ni, 1 over h. So di sini akan jadi 3 square minus, saya tulis terus 9
tolak 9 plus H. Always do bracket. Okay. Bracket sentiasa kena ada. So 3 square root 9 plus H. Jangan lupa kawan dia seorang lagi kat belakang ni. 3 square root 9 plus H multiply by 3 plus square root 9 plus H. Banyak sangat ni. Satu-satu kita akan simplifykan. So yang di atas 9 tolak 9 kosong lah. Tinggal lah H ataupun negatif H. Tinggal H ke tinggal negatif H? Negatif. Negatif H. Okay, negatif H. Ingat, ini masuk dalam. Okay, so jangan careless dekat situ. So kita ada 9 plus H, kita salin baliklah 3 plus square root 9 plus H. Okay, so now baru boleh kita cancel out H sini dengan H yang di luar kita keluarkan tadi. So kita ada negative 1 over, substitutekan H equals to 0 dekat dalam H kamu akan ada square root. So dia ada 3 dekat sini, 9 plus 0. 3 plus square root 9 plus 0. Okay, so negative 1 over 9. 3 plus 3 is 6. Okay, so kita dapat jawapan dia negative 1 over 54. Okay, alright. So that is how we solve differentiation by using first principle formula. Okay, so ini first principle. Sorry, ini ialah soalan dia. So kalau biasanya kita differentiate, kita substitutekan terus X kita. Tapi dalam soalan ni, ini semua kena tunjuk sebab soalan kata by using first principle. Okay, so last part untuk first principle ni. Kalau dekat dalam chapter 8, kita ada belajar continuity. Okay, which is continuity, kita tahu limit sebelah kiri kena sama dengan limit sebelah kanan. So sekarang ada extra benda yang kamu kena belajar which is differentiability. Differentiability. Betul ke macam tu? Lebih kurang lah. Okay, ataupun function itu differentiable ataupun tidak. Macam mana nak tahu formula ini? Okay, sama juga kita akan pakai formula. Formula inilah sebenarnya. This one formula ni. Fx minus fa over x minus a. So apa yang kita akan buat ialah kita akan substitutekan, tengok limit daripada sebelah kiri sama ataupun tidak dengan limit sebelah kanan. So kalau sama maksudnya dia differentiable. Okay, dan boleh baca dekat situ if a function is differentiable at a point, then the function is also a continuous. Okay, ini penting. Kadang-kadang soalan akan cakap give reason. So kalau kamu cari soalan tu suruh cakap is f differentiable. Okay, kamu dah cari, kamu dah buat jalan kerja kamu. Yes, dia differentiable. Then dia continuous juga. Okay, however, a function may be continuous but it is not differentiable. Okay, so tengok example 3 kita. Yang tu extra lah, biasanya soalan akan cakap give reason dan sebagainya. Okay, so kita ada piecewise function. Kita nak tahu limit kiri kita sama tak dengan limit kanan kita. So obviously ini ialah revision balik untuk kamu punya limit. Ini ialah x approaches to 0 from the left. Ini ialah x approaches to 0 from the right. So ingat kita tengah cari soalan differentiable. Okay, masih lagi f prime a kita. So tengok f prime a equals to limit. Sekarang kita guna formula yang satu lagi tu. Bukan h kita guna x. Formula x. So x approaches to a from, 0. A kita ialah 0. 0 from the right. So formula dia ialah fx minus fa over x minus a. So fx kita ialah 0 from the right is x square. So x square. Minus fa. Fa maksudnya masukkan nilai x kita which is 0 dekat dalam function ni. So 0 lah kat sini. 0 over x minus a. So 0 juga x minus 0. So x. So dekat sini kita akan tinggal x minus 0, x square minus 0, x square lah. So bila cancel out ni dengan ni, jangan tunjuk macam tu kecuali kalau dia single. Jadi kita end up dengan limit x approaches to 0 from the right, x, jawapan dia ialah 0.
Okay. So sekarang kita tengok from the left pula. Pun 0 juga. F prime 0 equals to limit x approaches to 0 from the left. From the left, function kita ialah 2x. So fx kita ialah 2x. F0 kita ialah 0 juga. Over x minus 0, x lah. Equals to, so dekat sini kita ada limit x approaches to 0 from the left. Kita simplifykan yang dekat dalam ni, kamu akan dapat 2. So jawapan dia ialah 2. Okay. So limit from the left is not equals to limit from the right. We can assume that f prime 0 does not exist. Okay, so does not exist. Soalan ni bukan suruh bagi tahu dia exist ataupun tidak. Dia tanya differentiable ataupun tidak. So hence ataupun therefore, tambah sikit lah. Since f prime 0 does not exist, therefore f is not differentiable at x equals to 0. Okay, cara yang lebih kurang sama dengan limit kita, bezanya dekat sini kita ada formula. Okay, biasanya dekat limit kita terus masukkan kita punya function. Tapi dekat sini kita ada formula. Sebab apa? Sebab kita tengah cari differentiability. Okay, differentiable, differentiate. Kita nak differentiate, bukan kita nak cari limit dia. Okay ke? Setakat ni? Boleh? Semua orang okay? Okay. Okay. Jangan tertidur pula ni, hujan-hujan ni. Okay, itu ialah 9.1, 9.1. Okay, settle dah 9.1 kita. So, sedikit, mungkin kamu akan rasa sikit susah. Tapi bila dah biasa buat, okay. So, next ialah 9.2 rules of differentiation. Yang ni senang sahaja. Okay, kita basically recap. Betul-betul recap apa yang kamu dah belajar. So, lesson outcome yang pertama, apply the rules of differentiation. So, what you are going to learn here is you are going to learn basic rules, sum rules, product rules, quotient rules, chain rules. Okay, so kita terus kepada yang pertama, basic rules. Saya tak nak cerita pasal formula ni, kita terus kepada soalan. Fx equals to exponent square. Exponent square ialah nilai. Kalau kamu tekan calculator kamu, kamu dapat nilai. Okay, differentiate a constant. Differentiate a constant, kita akan dapat 0. Differentiate 1, differentiate 2, differentiate 3, differentiate 1000, differentiate 1,000,000. Kamu akan dapat constant. Kamu akan dapat 0. Okay, betul lah, kamu akan dapat 0. Okay, sama juga. So, exponent square ialah constant. So, jawapan dia akan jadi 0 lah. Kita ada, nak tulis ni. Sinilah. F prime x is equals to 0. Okay. Exponent 2, exponent 100, ln 2, square root 5. Ini semua ialah constant. Okay, contoh differentiate fx equals to square root 3. Square root 3 ialah constant. So differentiate dia akan jadi 0 dekat situ. So make sure kamu tahu apa constant kamu lah. Selagi dia tak ada x, itu ialah constant lah. Okay, soalan C, differentiate x power 4. Siapa yang tak ingat macam mana nak differentiate, ialah power pindah depan, power turun 1. Okay, simple. Power kamu ni pindah depan, and then power tolak 1. Okay, so kita dapat 4x cube dekat situ. Okay, so sekarang kita ada x power 1 over 5. X power 1 over 5. So nak differentiate x power 1 over 5, power pindah depan, power tolak 1. So 1 over 5 minus 1 dekat sini. Which is kita ada 1 over 5 x negative 4 over 5. Okay, tapi jaranglah kita tinggalkan jawapan kita macam ni. Okay, kalau ada power negatif, kita turunkanlah ke bawah. 1 over 5x 4 over 5. Nampak ke? Okay, seterusnya. Bila ada fraction 12 over square root x. Okay, kalau ada fraction macam ni, kita kena simplifykan lagi kamu punya soalan tu. Kita tak nak dalam bentuk fraction, kita nak dalam bentuk indices. Okay, dalam bentuk indices. So, kita tahu square root ialah power 1/2.
So itu sebab dia berada dekat bawah, dia negatif lah. Kita nak naikkan dia ke atas, dia akan jadi negatif lah. 12x power negative 1 over 2. Okay, ini masih fx kamu. Kita belum differentiatekan lagi, kita baru simplifykan soalan kita. So untuk cari f prime x equals to constant 12, biar je 12 tu dekat situ. Okay, power pindah depan. So sekarang apa yang kita kena buat bila power pindah depan, kita kena darabkan lah. So 12 multiply by negative 1 over 2, kita dapat negative 6. Okay, so x negative 1 over 2 minus 1, kita dapat negative 3 over 2. So kita dapat negative 6 over x power 3 over 2. Okay. So itulah basic differentiation kamu. Okay, sikit je lah. Alright, kita tengok example 5. Sama juga, ini pun basic juga. Differentiate the following function. So exactly the same thing daripada sebelum the previous example. Biasanya ada tambah tolak dekat sini. Okay, so bila kita ada soalan macam ni, apa yang kita boleh buat ialah kita boleh expandkan dia. Okay, ataupun pecahkan dia. So differentiate 2x square minus 5 is a constant. Okay, boleh keluarkan 5 tu. D over dx. Di sini kita nak differentiate x power 1 over 2. Okay, so bila jumpa square root ke cube root ke fourth root ke, tolong jadikan dia sebagai indices. Okay, letak power dia supaya senang. So power pindah depan, power tolak 1. So power pindah depan dapat 4. Power tolak 1 dapat 1 lah. Okay, tapi kita tak tulislah 1. Tolak, constant, leave it as it is. Power pindah depan. Okay, power darab dengan 5 dapatlah 5 over 2. X, power tolak 1. 1/2 tolak 1, kita ada negative 1 over 2. So simplifikan, we have 4x minus 5 over 2 square root x. Nampak saya tukarkan balik dia menjadi square root dekat situ. Okay, pergi soalan B. Sama juga kita boleh pecahkan tapi tak perlu tunjuk pun sebenarnya. Okay, yang kamu tahu ialah kamu kena simplifikan dia lah. Okay, so dekat sini saya ada d over dx 3x power 1 over 2 plus 2x power negative 1 over 2 plus square root 2. Differentiate ini 1/2 pindah depan dapat 3/2. Power tolak 1 dapat negatif 1/2. Power pindah depan 2 times negative 1 over 2 dapat negatif 1. So sini negatif. Negatif 1 over 2 minus 1, kita dapat negatif 3 over 2. Differentiate ni dapat apa? 0. 0. Okay, plus 0. Okay, so inilah jawapan kamu. Tinggal simplifikan saja. 3 over 2 square root x minus, ini kalau nak tukar jadi cube root power, okay, ingat. Kalau ada fraction, yang di atas ni ialah power dia. Yang di bawah ni ialah root dia. Okay, nak tukar boleh, tak tukar pun tak apa. So, boleh je leave it as it is. 1 over x 3 over 2. Ataupun boleh tukar kepada, ataupun boleh tukar kepada tiga ialah power, di bawah ialah root. Root 2 tak ada tulis lah. Okay. So square root x cube dekat situ. Semua orang okay? Boleh dengar ke saya? Jelas ke suara saya? Okay. Right, so itu basics differentiation. So, sekarang kita akan tengok product rule. Product rule sangat-sangat penting, sangat-sangat sentiasa akan digunakan dalam exam kamu. Makin kuat pula ujian ni. Okay. Ini banyak sangat untuk kita hafal, banyak sangat untuk kita baca. So macam mana nak tahu bila kita kena guna product rule antara satu expression darab dengan satu expression. Okay, contoh kamu ada y equals to v
VU. Okay. Y equals to VU. So nak cari differentiation dia dy over dx is equals to VU prime plus UV prime. Okay. So ini formula untuk product rule kamu. So bila saya tanya dalam kelas, okay, dengar bila saya tanya dalam kelas product rule apa, saya nak kamu sebut VU prime plus UV prime. Saya tak nak terbalik. Saya tak nak ni kat depan, ni kat belakang, saya tak nak. Saya nak VU prime plus UV prime. Walaupun kamu tanya dia akan jadi sama, tak nak. Okay, supaya kita tak confuse dengan quotient rule nanti. So apa tu product rule? VU prime plus UV prime. Okay, so now let's see question A. Nampak ada dua expression, 3x square minus 1 dengan 7 plus 2x cube. Okay, ini expression pertama kita darab dengan expression kedua kita. So kita tahu kita boleh gunakan product rule dekat sini. Let's see, ini ialah U kita, V kita, ini ialah U kita. Kita guna UV lah, kita guna UV, sorry sini UV. Ialah U, ini ialah V kita. Okay, so first thing first, nak guna product rule, kita mestilah senaraikan apa U kita, apa V kita. So U is equals to 3x square minus 1, V equals to 7 plus 2x cube. U prime ialah differentiate expression U kamu ni. So 3x square, power pindah depan dapat 6. Power tolak 1 jadi 1 lah, 1 di sini. Okay, differentiate 1 akan dapat 0. So itu sahaja. So V prime equals to differentiate 7 akan dapat 0, differentiate 2x cube, power pindah depan kita dapat 6. Power tolak 1, kita ada 2 dekat sini. Okay, so saya tahu di antara kamu memang ada yang bijak pandai, kamu akan tend to tak buat apa yang ada dekat sini. Okay, ingat saya cakap bila saya tulis maksudnya dia ada markah. Okay, apa yang saya tulis semua tu ada markah. So kurangkan sikit bijak pandai kamu tu, kurangkan sikit ego kepandaian kamu tu, tulis. Okay, sebab dia ada markah. Okay, sebab just in case kalau kamu salah dekat formula, dekat sini boleh dapat markah. Kamu dengar ke saya cakap ni sebenarnya? Dengar? Nampak betul je. Okay, so kita cari P prime X kita. Okay, so tadi kita cakap P prime X formula kita ialah VU prime plus UV prime. So sekarang kita susun. V kita ialah 7 plus 2x cube. 7 plus 2x cube. U prime kita ialah 6x. Plus U kita ialah 3x square minus 1. V prime kita ialah 6x square. Okay, so now what is left to do is simplify lah, expand kan satu-satu. So kita akan dapat 42x plus 12x power 4 plus 18x power 4 minus 6x square. Saya rasa saya yang kena jerit pula sekarang itu. Okay. Alright. So mana yang boleh tambah kita tambah, mana yang boleh tolak kita tolak. So dekat sini x power 4 kita boleh tambah, which is kita dapat 30x power 4 minus 6x square plus 42x. Okay. Nak tinggal jawapan macam ni boleh ataupun dalam bentuk factorize boleh. So apa yang kita boleh factorize kan, dekat sini 6, dekat sini 30, dekat sini 42. We can factorize 6. And also kita boleh factorizekan x. So kita ada 5x cube minus x plus 7. And itu jawapan bagi product rule kita. Okay. Alright. Tengok soalan B pula. So macam mana nak tahu nak kena guna product rule, nampak ini darab ini. Okay, U darab dengan V. So kita labelkan ini U kita, ini V kita. Okay, so U equals to
2 over x plus 1. V equals to 1 over x square minus 3. Okay. So nak cari u prime. Okay, macam saya cakap, kalau ada fraction macam ni, x kamu dekat bawah, tukarkan dia menjadi indices. Okay, indices. So supposedly kat sini kamu ada 2x power negative 1 plus 1. Okay, 2 over x ialah power negative 1. So dekat sini kamu akan dapat x power negative 2 minus 3. Kesalahan yang selalu dilakukan bila kamu simplify soalan, kamu lupa yang kamu belum differentiatekan lagi. Okay, tolong berhati-hati. Sekarang baru kita cari u prime kita. Power pindah depan. Negative 2. Buat betul-betul. Semua orang okey ke? Semua orang masih bersama saya? Okay, Miss. Masih Miss. Hujan lebat nanti, Miss. Lebat, ya lebat-lebat. Tak sabar rasa nak tidur kan? Saya ingat rupanya garisan ni. Tanda party. Belajar dulu baru party. Okay, apa tadi? Negative 1. Power pindah depan. So dapat negative 2. Power tolak 1. Dapat negative 2. Differentiate 1 dapat 0. Okay, V prime kita equals to power pindah depan negative 2. Power tolak 1 negative 3. Minus 3. Okay. Nak turunkan power tu pun boleh ataupun kita teruskan dulu supaya nampak senang kita nak tambah tolak kita punya. Miss, kenapa ada minus 3, Miss? Kenapa ada apa? Ada minus 3 dekat depan. Kenapa ada minus 3? Mana Oh ya, kenapa ada Oh, minus Miss, yang tolak 3. Saya tak boleh fokus pula dengan bunyi hujan ni. Ini differentiate 3 akan dapat kosong kan? Betul? Ya, Miss. Alright. So apa tadi cerita kita? Ini cerita kita, ini u prime kita, ini v kita, ini v prime kita. Okay, so sekarang kita masukkan dalam formula kita. F prime x equals to vu prime plus uv prime. Yang ni tak perlu tulis tak ada markah dekat sini. Tetapi biasakan untuk tulis. Okay, supaya tak tersalah. So v kita is x negative 2 minus 3. U prime is negative 2x negative 2. U plus u is 2x negative 1 plus 1. Negative 2. Tak muat dah. Negative 2 x negative 3. Okay, so expand. So expand ni kena hati-hatilah. Yang ini darab dengan yang ini. Keluarkan constant dulu. X negative 2 darab x negative 2. So kalau darab power dia kita tambah. Negative 2 plus negative 2. Negative 4 dekat situ. So x power negative 4. Ini darab dengan yang ini. So negative 3 darab negative 2 kita dapat plus 6. X negative 2. Okay, so teruskan berjuang. Ini darab dengan ini. Negative 2 multiply by 2 kita ada minus 4. X negative 1 multiply by x negative 3 kita ada x power negative 4. Negative 2x negative 3 multiply by 1 kita ada minus 2x negative 3. Okay, so apa yang boleh tambah kita tambahkan, apa yang boleh tolak kita tolakkan. Benda yang sama. Minus 2 minus 4 kita dapat minus 6. Minus 2x negative 3 plus 6x negative. Okay, tapi kita belajar matematik, kita tak tinggal jawapan kita macam ni. Okay, simplifykanlah. 6 over x power 4 minus 2 over x cube plus 6 over x squared. Okay, biarkan jawapan macam ni pun boleh ataupun kalau kamu nak factorizekan pun boleh juga. Okay, so itu product rule kamu. Okay, so hari ni apa yang kita dah belajar?
For half an hour kita belajar first principle. First principle basically formula sajalah, and apa yang kamu buat dekat limit itu yang kita akan buat dekat first principle. Okay, so kena tahu formula sahaja. Dengan basic rule just basic saja. Power pindah depan, power tolak satu, itu saja. Okay, kita tak belajar lagi power yang dalam dia ada linear dan sebagainya. And kita belajar product rule, PU prime plus UV prime. Okay, saya rasa itu sahaja untuk hari ini.